Doang ya. Doang. Soalnya nih kan. Asap dikit. Asap panas. Sudah asap panas belum? Sudah. Lagi. Kita pipi dulu cepat asap panas. Tepat tuh sikit. Bagi darah mali. Paha. Oke. Lagi sekali. Belakang. Belakang asap belakang sampai asap panas. Satwi, belakang Satwi. Oh, bukan. Ini sini Satwi. Tunggu tak? Wah, okay, gimana ni? Asal. Satwi, dah panas belum? Ah, okay. Dah panas dah? Okay. Alhamdulillah. Anak berapa ramai, Ustaz? Ha? Anak berapa ramai? 3 orang. Cepat panas, Ustaz. Okay, tuan-tuan, dengaran saya. Tuan-tuan cuba rasa kepanasan. Rasakan kepanasan di dahi masing-masing, eh? Dahi mana? Dahi masing-masing, Ustaz. Zalmi, dahi. Ustaz, dahi mana, Ustaz? Arahannya mana? Saya kata dengan arahan saya, kan? Okey. Dah minum pagi belum? Ya, alhamdulillah. Aku tak jumpa dahi. Confused eh? Saya dah minum belum? Saya. Alhamdulillah sempat minum. Okey, tuan-tuan eh. Apa sebenarnya tuan-tuan eh? Kita buat apa tadi? Simulasi panaskan. Lagi kita buat apa tuan-tuan? Dosok-dosok. Okey. Tiba-tiba saya kata cuba rasa kepanasan di dahi. Apa kanya? Kenapa eh? Untuk apa eh? Fokus, yes. Lagi? Fokus betul, setuju sangat. Lagi? Kalau demam, pergi klinik. Kalau demam, pergi klinik. Lagi apa, tuan-tuan? Ikut arahan. Kita kena apa? Peka, alert. Betul tak? Yeah. Fokus, peka, alert dengan arahan. Nah, itu tuan-tuan dah biasa dah bab-bab tu. Betul? Dibaka kan? Semua dibaka kan? Semua. Dia lepas baka ni dah biasa sangatlah dengan arahan. Walaupun arahan tu aku sentap tak sentap. Nasiblah. Nasiblah, ikut je. Okey. Baik, tuan-tuan. Di mana apa kita kena peka, kena alert. Penting tak alert peka tu? Sangat penting. Saya tak tahu sama tuan-tuan ni peka tak peka. Tuan-tuan sekarang berada kat mana? Ya. Untuk apa tanya tuan-tuan berada kat sini? Betul tak betul kita apa sebenarnya yang kita nak dalam kehidupan kita? Betul tak Betul tak betul agaknya ya selama ni aku cari bagi petang siang malam ni untuk apa Apa yang aku buat ni untuk apa sebenarnya? Kadang-kadang aku kenapa sampai aku rasa stres sangat? Apa sebenarnya aku nak kejar ni? Betul tak betul? Kadang-kadang kita lupa. First thing first kadang kita lupa. Kan dalam kita nak buat keutamaan kan? Kadang-kadang kita letakkan keutamaan pada hak pada Allah pun kita letak nombor 2 atau nombor 3. Lupa kan? So peka tak peka kita? Peka tak peka? Adakah anda telah menjadi seorang ibu yang baik kepada anak-anak kepada suami, kepada isteri kan? Dengan bos yes, begitu hormat kita, peka kita, alert tugas kita. Tapi bila kat rumah, tak tahulah Tak tahu, maksud saya lah ni kan? Jadi saya cakap ni untuk saya lah juga Semuanya tu apa tuan-tuan? Sebab apa? Kepekaan ini memberi makna tak pada kita? Yes. Setiap apa yang kita buat memberi makna tak pada kita? Kan? Memberi tak? Yes. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Apa maksudnya tuan-tuan? Apa maksudnya? Yes, baik ke banyak, buruk ke sikit, Allah akan memberikan balasan. Apa maksudnya? Sikit ke banyak ke sesuatu memberi makna kepada kehidupan kita. Di mana kita berada memberi makna kepada kehidupan kita. Apa yang tuan-tuan fikirkan memberi makna kepada kita. Apa yang tuan-tuan baca memberi makna kepada kita. Apa yang tuan-tuan fikirkan, apa yang tuan-tuan lakukan, apa yang tuan-tuan wasapkan kepada kawan-kawan memberi makna juga kepada kita. Betul tak? So di situlah maknanya tuan-tuan kita kena sentiasa peka supaya setiap hari bililah sesuatu yang bermakna kepada kita dan orang lain insyaAllah. Boleh tuan-tuan Pagi ni boleh tease sikit lah awal sebab nak adislate pada diri tu. Because sebagai membimbing, fokus yang paling penting ialah pada
diri sendiri. Itu yang teguh sangat, yang saya namanya fokus pada diri, diri dulu. Barulah boleh kita menjadi seorang pemimpin yang baik. Yang pertama memang pada diri, tak boleh larilah. Okey, tuan-tuan. Boleh, baik, tuan-tuan dan wasiat saya ingat pagi ini kita tak mau nak terlampau ni sangat. Boleh kita buat aktiviti dulu tak tuan? Sikit. Boleh ya? Pagi-pagi ya. Kasih je lah ke dalam. Boleh pas-pas? Boleh. Ada buat je ni? Dah buat? Suka makan burger. Macam nak jumpa. Okey. Satu seorang satu je. Kan lama. Kan selam tak bawa. Baik. Ada lagi lebih? Banyak lagi tu. Ada lagi tak? Jangan tulis apa-apa. Pen. Jangan tulis apa-apa. Dah. Ada apa dah? Ni soal lagi. Ada lebih lagi? Tu. Okey sini. Okey, apa yang saya nak tonton dan puan-puan buat ialah hari ini jom berpagi-pagi kita iratkan silaturahim antara rakan-rakan dan sahabat. Kita bina jaringan yang baik, baik lelaki, baik perempuan. Apa yang saya nak tonton buat ialah kita kena bangun daripada kerusi anda. Semua dalam ini semua dah kenal kan? Baka yang satu tempat ke lain-lain tempat ni? Satu Malaysia. Oh, lain-lain. Ada yang tak kenal? Ah, itu sangatlah ya. Saya nak yang pertama tuan-tuan cari sahabat, pertama tanya dia siapa nama, panggilannya apa, okey, daripada baka mana, cukuplah. Boleh eh? Lepas tu tanya dia, cuba tengok item yang pertama, tengok jap mulalah kita tanya kat dia, suka makan burger? Dia kata suka-suka. Kalau dia kata suka, sign, minta dia sign seorang satu saja. Maksudnya yang lain-lain tu, tak kira lah mana-mana item atau mana-mana soalan. Bolehlah ke atas, ke bawah tu tak kisah. Faham? Jelas? Maksudnya tuan-tuan kena bangun, dan kena carilah kawan-kawan, perkenalan dululah. Tanya siapa daripada mana, nama dia dari mana. Lepas tu, tanya ke dia mana-mana item, kasi terpulang lah. Tuan-tuan nombor satu ke nombor tiga dulu ke. Kalau dia suka benda tu, minta dia tanda tangan dekat kawasan kolom signature tu. Tuan-tuan tak boleh tanda tangan tempat tu dekat situ. Tuan-tuan boleh tanda tangan kat orang lain punya. Okey, ada faham? Jelas? Okey, saya bagi masa 3 minit aja, tak nak lama-lama . Jadi tuan-tuan kena bergerak pagi-pagi, kita exercise sikit, dipegang kawan, okey? Boleh silakan bangun siap. Okey, boleh cari kawan. Boleh kita berjumpa? Boleh. Tonton boleh bangun, tonton boleh apa, terpulang buat tuan-tuan. Sain kawan ni kan tepuk sain saya? Tuan kalau suka benda tu, sain nak tempat dia lah. Kita cari kan? Tak semua, satu je. Satu saja Lepas tu tuan akan cari lagi, satu, yang kedua, yang ketiga. Jangan satu saja, tuan-tuan kena cari yang lain juga. Bila bangun cari yang lain pula. Penuhkanlah kalau boleh ke 20-20 item tu. Kawan-kawan ada macam-macam taste dia Okey. Anda akan terus penuhkan Cari dan minta dia apa yang dia suka. Terus cari tuan-tuan. Mana satu? Satu je. Satu je.